Sidang hari ini yang dihormati sekalian, majlis diteruskan lagi dengan menjemput Dr. Afifuddin Husairi Hussein, lecturer senior daripada Pusat Pengajian Citra UKM, bagi menyampaikan pembentangan beliau iaitu How to Transform Your Site into 3D as Built Model. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Hello. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat pagi. Jadi uh, pagi tadi kita dah ada taklimat berkaitan dengan uh, <coughs> proses pendigitalan. Okey bermula daripada uh, econstruct CIDB kita pergi kepada digital fabrication IBS kemudian kita tengok uh, pen bonio, kemudian tadi kita tengok macam mana kita implement BIM dalam konteks Uh, infrastruktur. Um, sekejap, eh. Dan pada uh, tengah hari ini, okay, saya akan berkongsi berkaitan dengan scan to beam. How to transform your site into 3D as as-built model. Dan uh, perusahaan pun dah warning, jangan lama on time sebab lunch kita dah ready dekat belakang. Okay. Um, saya kenalkan diri, saya Afif Widen Usairi. Uh, dari segi background, saya quantity surveyor. Uh, sekarang serve di UKM. Uh, saya rasa ni kali ketiga saya join uh, Siri Roadshow uh, uh, bersama saya IDB dan dalam setiap siri yang paling ramai uh, akan datang dari segi audiens adalah Sabah. Jadi terima kasih penganjur dan tahniah kepada uh, Sabah kerana selalu menjadi peserta teramai. Uh, mungkin verify boleh verify dengan tim saya IDB dan kami pun first datang sini impressed dengan cantik ada nampak pulau, ada nampak kapal terbang. Jadi tak bosan dalam Dewan. Okay? Macam tak nak balik je esok. Okay. Uh, <tuh> bagi tadi kita banyak uh, tengok perbentangan teknikal. Uh, Borneo, kita tengok model. Untuk tengah hari ni, sebelum kita launch, kita santai-santai je. Okay? Pertama, tiga tahun lepas ataupun dua tahun lepas, kita sama-sama. Saya dan tuan-tuan, kita sama-sama menghadapi satu masalah. Masalah global iaitu covid dan covid the impact kita punya kesihatan ada kawan-kawan kita ada saudara kita yang telah dijemput dan alhamdulillah kita masih dipilih uh, untuk sama-sama ada uh, dalam dewan ni dengan keadaan yang sihat. Jadi tuan-tuan bayang dua tahun lepas macam mana kehidupan kita sepanjang PKP kita tak boleh keluar daripada rumah. Okay, kita punya core business adalah construction. Kita kena buat bangunan, kita kena buat jalan, projek pembinaan kena kena jalan walaupun PKP. Okay, Jadi semua orang susah kita tak boleh pergi site, kita tak boleh ada physical meeting, uh, kita tak boleh uh, apa ni buat construction disebabkan uh, pandemik COVID. Okey. Dan sampai sekarang, okey, pandemik COVID bukan saja mengubah cara kehidupan kita. Sebelum ni kita tak kenal Lazada Shopee, sekarang kita kenal Lazada Shopee. Sebelum COVID kita tengok movie dekat wayang. 16 hari bulan lepas kita tengok Mak Kilau dalam Netflix. Okey, jadi kita punya kebergantungan kepada proses pendigitalan. Okey, uh, kita bergantung penuh kepada digital, bukan sahaja dalam construction tapi dalam kehidupan kita seharian. Jadi bila kita kata COVID, kita kata uh, construction, okey, ada banyak kebaikan COVID yang kita kena momentum tu kita dah ada. Okey, sebelum ni Okay, kita meeting, uh, kita mesti ada physical meeting, ada tetari, ada karipap dalam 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 bilik meeting. Okey post covid kita boleh guna teams kita boleh guna zoom contoh macam webinar sekarang okey kita boleh ada fizikal kita boleh ada digital secara digital hybrid jadi kehidupan seharian kita. Dan pada hari ini, okay, saya nak berkongsi okay, <coughs> macam mana kita nak transform kita punya site okay, kepada digital ecosystem. Dalam Construction 4.0 Strategic Plan 2021-2025, kita ada 12 teknologi utama yang akan menjadi katalis okay, untuk kita transform kita punya construction. Pertama, kita ada uh, prefabrication dan modular construction. Kawan saya daripada Si uh, IBS dah present kita ada 3D printing, ada autonomous construction, kita ada AR/VR (augmented reality, virtual reality), kita ada um, cloud and real time collaboration. Yang ni kita dah implement. Kita sebelum ni kita meeting, sekarang kita pergi Microsoft Team, kita pergi Zoom, kita ada 3D scan, uh, artificial intelligence, okey blockchain, big data, advanced building material, Internet of Thing and Building Information Modeling. Dan apa yang saya nak kongsi bersama tuan-tuan hari ini adalah macam mana kita nak gunakan. 3D scanning and photogrametrics dalam uh, projek. Okey dan dalam uh, RMK12 okey 2021 2025 okey uh, virtual dan digital menjadi aspirasi. Antara aspirasi utama kerajaan selain daripada BIM uh, ada satu lagi inisiatif sebenarnya bahawa CIDB econstruct a um, uh, e submission. Okey next kita ada VR dan AR. Okey uh, yang ni ada dalam a uh, 12 Malaysia plan Tuan-tuan boleh download, tuan-tuan uh, boleh baca uh, keseluruhan teks dalam uh, rancangan Malaysia uh, uh, ke 12. Okey, yang mana menekankan kepada virtual dan uh, digital. Jadi, tuan-tuan bayang, contoh macam kita di KK, okey sekarang kita KK. Um tadi saya discuss dengan kawan saya kita nak pergi ke Tawau. Contoh tuan-tuan ada projek di Tawau. Sebelum COVID, okey, tuan-tuan kita semua kena pergi ke tawau untuk site visit. Okey. Bila BIM kita pergi kepada satu digital ecosystem, banyak negara dah pergi kepada digital site visit. Maksudnya kita ada contoh Pan Borneo tunjukkan drone, kita tunjuk GIS. Okey, kita pergi drone, kita ada kamera 360, kita boleh tengok site. Uh, tanpa kita pergi ke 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 tawau. Sini ke tawau, KK ke tawau berapa jam tuan? 10, 8. Okey, 8 jam. Okay, sekarang kita tak perlu 8 jam Okay, kita perlu buka sistem Tengok apa ni Kita punya virtual site visit Dan kita boleh buat decision sama ada untuk tender Ataupun tak, dan kita boleh price Kita punya BQ tanpa pergi ke sana okay. Banyak negara dah start implement uh, Site visit, sama juga dengan Virtual site inspection, contoh saya Konsultan kepada Borneo, saya di KL Okay, sebelum COVID Saya fly, uh, pergi ke uh, uh, Samarahan Contohnya, uh, uh, satu-satu point uh, uh, pen bonio. Okay. Bila COVID kita tak boleh fly, kita tak limiting tapi projek kita perlu kena jalan. Jadi kita pergi kepada virtual site inspection. Next kita pergi kepada 360 view of the construction site kita share uh, uh, construction progress dan kita boleh buat virtual building handover. Macam mana benda ni kita boleh uh, implement secara virtual dengan uh, digital dengan cara kita pergi kepada scan to beam dan ini merupakan projek kolaborasi antara kami dengan uh, GeoData Sistem Cyberite dan uh, kita ada TopCon. nanti saya introduce uh, dekat sebelah kiri. Okey, uh, <coughs> di antara uh, uh, digital technology. Okey, uh, contoh kawan saya Iyas kata bila kita kata BIM sebenarnya BIM Building Information Modeling adalah proses macam mana kita nak produce. Okey, kita nak modelkan semua information. Bukan sahaja information dari segi uh, geometrik yang tuan-tuan tengok dalam bentuk 3D tapi semua maklumat berkaitan dengan sesuatu projek. Okey. Dan katalis kepada building information modeling ni dia kena menggunakan digital tools. Tadi tuan-tuan dah tengok macam mana kita guna drone untuk a uh, a uh, lidar untuk GIS. Okey. Dan selain daripada itu, kita boleh gunakan a uh, apa ni laser scan. Uh, ada belah kiri sana yang warna kuning. Okey. Nanti tuan-tuan boleh uh, tengok uh, di a uh, top corner. So kita ada banyak jenis uh, laser scan kita ada backpack, kita ada survey grade, kita ada uh, IMU, kita ada mobile laser scan, kita ada portable dan kita ada yang boleh pegang di tangan. <coughs> uh, dari segi proses workflow ada lima proses utama. Pertama kita kena ada physical site, site visit. Kita boleh scan, okay mengambil masa dua ke tiga jam. Okay contoh kalau kita secara manual, kalau kita buat condition survey satu bilik ni mungkin ambil masa seminggu. Okey, nanti mungkin tuan-tuan boleh tanya kawan saya Mr Tan dengan menggunakan laser scan yang dia bawa hari ini. Berapa jam? Berapa lama kita boleh scan satu bilik ni tuan? Tan. Sorry? 2 hours. 4 minutes. Okey, dia boleh scan. Dapat dapat scan bilik ni dalam 4 minit. 4 minit je. Okey. Sebelum so, ni mungkin 2 minggu. Uh, uh, kalau kita buat conventional, kalau kita buat major drawing. Dalam masa 4 minit, dia boleh dapat dimension. Berapa dia punya besar, berapa dia punya height, berapa tinggi. Kita boleh dapat capture semua data berkaitan dengan asset. Dan mungkin kita boleh buat entity non-destructive technique untuk kita tengok uh, MNE dekat dalam. Okay? Dari segi workflow, workflow pertama, site visit, kita kena ada physical dekat site. Kedua, kita kena ada scan. Saya tunjuk 3 to 2 hours, 3 hours. Tapi Mr. Tan kata 4 minit, dia boleh scan bangunan ni. Uh, ketiga, kita kena import data Okey, ke dalam mana-mana software. Uh, saya punya slide sekarang kita guna Leica. Kalau tuan-tuan pergi ke apa ni Topcon, dia ada dia punya software lain untuk image, uh, uh, processing. Kemudian kita boleh register data untuk transfer daripada apa ni raw data kepada point cloud dan kemudian kita boleh modelkan. Okey, dalam bentuk Autodesk Revit. Ini <coughs> uh, ni contoh projek-projek yang kita dah buat. <coughs> Kalau siapa yang Suka makan nasi kandar Salman dekat bangunan pentadbiran putera apa Taling Jaya. Okey, kita pernah apa ni buat condition survey um, kurang daripada seminggu. Um, kita scan semua bangunan kemudian kita convert ke dalam uh, 3D model. Okey, dapat dia punya fasad, dapat dia punya dimension, kemudian kita detail up dalam bentuk model. A uh, okey. Bukan saja fizikal uh, physical model dekat luar Okey, dekat dalam pun kita buat uh, internal, kita detailkan semua untuk kita dapatkan data berkaitan dengan set bukan saja architecture, bukan saja structural, kita buat dia punya MNE system. Pun kita boleh capture dengan menggunakan satu scan. Okey, uh, next kita boleh menggunakan scanner, kita buat digital twin. Biasa kita kata kita daripada awal kita tengok building-building ataupun infrastructure. Okey, digital twin contoh bangunan ni dah siap, dia tak ada aspect model. Kita scan dia punya MNE, kita dapat dia punya digital data dan kita develop balik dia punya uh, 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 digital asset. Kemudian kita start monitor dia punya asset secara digital. Jadi kita ada dashboard uh, untuk kita manage kita punya asset. Next kita buat beam fill verification. Okey, dalam dalam konteks uh, construction biasa kita ada aset drawing. Okey, bila kita secara digital kita ada model, okey kita boleh check accuracy model dengan fizikal. Contoh bangunan ni kita ada dia punya design, kita check dia punya dimension, paling critical dia punya utilities, kita boleh tengok dia punya gradient longkang, kita boleh check dia punya discrepancies. Okey, kalau ada apa-apa keperluan -apa dan benda ni penting. Banyak di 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 negara luar terutama western countries contoh US, UK, Hong Kong, Singapore dah start Okey yang mana insurans pihak insurans arahkan kepada kontraktor okey untuk buat beam file verification untuk tujuan insurans. Jadi contoh di Malaysia bila kita siap rumah okey kita extend dapur you kena buat apa ni verification you kena submit uh, you punya dimension ke dalam uh, sistem. Next kita boleh capture existing condition modeling a uh, ERI Putrajaya ERA Putrajaya kita start kita dah siap lama uh, awal tahun 2019 2009-2020. Jadi untuk kita extend projek, kita tak ada uh, 3D model. Jadi kita scan keseluruhan uh, IRL Putrajaya untuk kita buat decision macam mana untuk kita extend ataupun kita besarkan IRL Putrajaya dengan menggunakan satu tool uh, laser scan. Okay. Sama juga bila kita uh, nak tengok kubah uh, Masjid Shah Alam Sultan Salahuddin, kita scan kita dapat dia punya dimension, kita boleh indicate apa dia punya uh, material apa semua, dan kita masukkan dalam 3D model. Okay, uh, sama juga dengan heritage building, uh, kita ada uh, kuil di Putrajaya dan uh, tugu negara, kita boleh remodel balik dan kita boleh simpan bangunan-bangunan ni sebagai kazana. Okey. banyak di luar negara bila kita pergi ke museum. Kita boleh berada di muzium secara virtual, virtual museum. Kita boleh ada contoh macam pusat sains, kita boleh ada virtual pusat sains. Cuti sekolah, okey pusat sains akan buka virtual pusat sains untuk anak-anak visit secara virtual. Kita boleh buat aktiviti secara virtual pun kita boleh guna laser scan. Okey, heritage building aa, ni dekat Jalan Tangsi, kita boleh aa, apa ni scan semua untuk tengok aa, dia punya condition. Okey. <coughs> Last sekali, apa kebaikan bila kita scan to beam okey pertama kita dapat accurate documentation okey untuk kita senang buat decision untuk kita reconstruct kita nak refurbish kita nak renovate kita nak buat apa-apa terhadap building kedua kita dapat precise dimension contoh macam bangunan ni macam saya kata insurance dia akan contoh dia akan check fire uh, apa ni regulation dia akan check uh, uh, dimension betul ke tak untuk tujuan insurans jadi kita boleh uh, revalidate balik kita punya condition building. Kemudian kita boleh dapat detail structural detail and uh, load calculation. Contoh macam saya kata uh, kita banyak ada heritage building contohnya. Okay uh, kita nak tengok condition dekat dalam. Okay kita boleh buat NDT non destructive technique nama dia untuk kita tengok dekat dalam. Termasuk juga dekat building kita boleh check dia punya MNE, kita boleh modelkan MNE macam kawan saya kata tadi LOD 500 Okay uh, 360 project visualization Kita boleh visualize Semua kita punya project Dan paling penting sekali Kita dapat Asset uh, Kita dapat maklumat Berkaitan dengan uh, Asset Okay Dengan itu uh, Saya akhiri Saya punya Sesi Mungkin kita boleh buka Untuk uh, Q&A Terima kasih Okay Ada soalan Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan, bolehlah mengemukakan kepada tuan pencerama. Dan kepada peserta di atas talian, bolehlah mengemukakan soalan di ruangan chat sekiranya ada. Ataupun tuan-tuan boleh uh, visit okay, uh, Topcon. Okay, dalam Malaysia kita ada banyak apa ni, uh, laser scan service provider dan antara uh, yang established di Malaysia adalah Topcon. Okay, sambil lunch, Tuan-tuan boleh pergi tengok, <coughs> minta dia demo. Macam mana dalam masa 4 minit, dia boleh scan satu bangunan ni. Okey? Uh, ada soalan? Okey, uh, kalau tiada ada soalan. Okey, terima kasih kepada urus setia kerana menjemput saya dan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana turut serta dalam sesi uh, jelajah CR 4.0. Insya-Allah kalau ada tahun depan banyak umur murah rezeki kita jumpa lagi. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Afifuddin Usairi Hussein di atas pembentangan yang bermanfaat dari beliau sebentar tadi.